Beryong Badeng. Persia Yong He Nathan, Yong Edit, Yong Thadan. Ni Beryong. Beryong Badeng, Persia Yong Thadan. Beryong Adan Madan Sa So Yong Thadan Bawan. Ini dia. Yong Thadan. Kami Madan Mekot Beryong Badeng. Beryong Badeng ni Yong Thadan. Oh, kebawah mereka ini masih wan di beliung semat. Lawan di beliung, arah di beliung. Subuyong, New Yong Thanan. Oh, bareng pelat beliung. Tong, ramnya tu. Oh, kebawah mereka beliung. Odi, ane petat beliung hei. Odi, kendang beliung. Oh, bahar yang pula buyong. Kakmat lagi kereng. Oh, dah push kering dah lah. Pilih madan. Lemak nek pilih madan. Oh, kabur tam buyong. Teli buyong lah buyong. Pesak pula buyong. Aduh, tu dah kereng wek. Oh, berat kena buyong. Ini poin setiap dari mana? Oh, lap. Ani. Tolai bateri. Di tengah di sini lagi. Cilekai pitenat. Oh, kok semerit lek rem lek di samping mah. Abang bersiap berit. Abang berit. Kebol yang kat yang tempat telai beliung mah. Layak pat yang yuang kau naik barang lah. Ni kan. Kat bun leal mo. Kat leal tebun yuang ni terai. Perut hen atai na. Tolong riang ni boyong mo. Amis nam lah. Selang lah yuk. Ni tu. Oh, langam kariang ni boyong. Langam kariang yuang na tai siling langam kariang kamun. Oh. Ini beliung apaman berung lah mesin berung lama. Oh layok kereng layok layok yang. Ini senam telur yang. Layok selang u beliung. Oh layok orang hai kereng roh yang. Ini senam lah beliung telur reng. Hei, nampak yang i tu lah, nampak yang nak sep itu. Tiang Islam lah, ubuyong. Tak tiang Islam. Bu pekan yang selang lah ni ubuyong. Yok sumbung lah atau yok kuat, yok ket puyong. Abang apa istiad? Nih, mana apa istiadnya? Tol, yok ket. Kami apa, kami apa, kami es kering. Nih, simbuan, simbuan nak kering. Oh, tolong kering, acut pan ni puyong. Tolong reng acut lah buyong. Acut lah buyong, tolong reng dah. Kat beda kareng tu yang teran. Oh, yang sihir mo, ini ada yang kesin dah.
posisi telam kelantang. San minit layak. Kecing lek kai. Tumpum rupatahi. Tambah habis ya. Dah kari ambil Bu Yong tau. Bu Yong dah kari ambil nantang. Nah tolong kari ambil tolong yukit Bu Yong. Tolak lah. Oh ni cusuk syet kecil lah kan. Tolong yuk Bu yang kari ambil Yong. Bu Yong dah kari ambil nantang. Nah tolong kari ambil nantiet. Jam sisi nantiet. Oh ni Bu Yong lah itat kan mesti. Dah kading main lah kan mesti. Baru al-singim dah. Dah kading main lah kan mesti. Oh, lamis nambun ni Buyong tolong reng. Toy okey. Tong, sim dah kalian selang sim Yong. Dia tak Buyong nampak tak ina lah. Tong, sim dah kalian tak kalian tak Yong. Tolong kalian sihir yang ayo. Ngam kalian Buyong. Ngam kalian. Ayo reng, ayo Yong sihir. Ayo-yong sireng. Sireng ayo-yong. Oh, semeh bapak ayo-yong. Betat meh bayang. Ayo-yong taran sireng. Jumlah lek jangan ini dia. Ayo-yong taran sireng. Aduh, klik lek kan ini. Lepas yang kena tu, minit tu kalil. Siap kamu ke rumah. Kata lah ngat teh ada orang nut. Dia teh sini kembali yuk sekolah ini ya. Entah ada orang macam mana. Abang yuk lah yuk siriang. Nih tau siapa hebat. Nih. Lah kelakain dah kadang Buyong, kadang Tung. Hapsen dulu. Kak pecop nih, roli hek thai mo. Kan ni pun pilih idul bang nak. Ini nak misi lah di semin. Ni kerja wak yang kerja huyong. Itu senam yang tau ngai itu orang ni. Itu orang nak tengah. Beri siyong teh. Ni terlay cubrok lah senam lah ni huyong beliong. Atat mana boleh yang clear tu? Yang terfit leh Mas Simon. Tapi ke sekolah ke tolong reyang? Acam tu boleh yang reng. Amlah. Kendai minat layak. Lakan sepawi. Baik, pum-pum. Siap-siap baik.
Ini lah syibat lah mesti. Ini lah ding syurah. Nak tight mana beliong. Sepuluh minit layak. Kepor. Terus nang kik tau. Lah cius nama halak ni beliong tolong reng. Adi kau nampak? Setan menyuang sedih dan iya ban. Sikit cepat. Oh, lapoi bisa menang. Start lagi ayong, pak ayong. Ini terai pelat. Oh, ini ayo sireng mang simeng dong. Sireng areng layo yong. Areng layo yong terdan. Oh, layo pak tumtap telarung sepok kareng. Ansi larung bersepok tumtap lay. Lansi try. Tolaran. Tol. Tolaran dilungi. Tol. Ah, ni lah try yong. Ni sudah kita pilih entah. Yang tenang. Yang tenang di spark. Yang tenang di spark.